Yeah, sudah duluan. Yeah. Ya. Saya nyampe ini jam 5. Jam 5. Ya. Berapa jam 1? Berangkat jam berapa? Ya. Jam 1 berangkat. Empat jam. Empat jam. Stafe. Tunggu 2 jam. Kamu berangkat jam berapa? Jam 2. Ya, 6 jam lah sampai di sini. Oh, iya. Aduh. Setengah 7 ya, sudah. Aduh. Mataharinya sudah. Ya, sudah lewat. Ya, biar tidak apa-apa, masih sudah sampai. Oke. Terima kasih, Mas. おお。おお。危ないね、これ。すげえ。怖え、これ。高所恐怖症にはたまらんぜ。いやー、すごい。来たわ、来たわ。伊藤さん来たよ。おめでとうございます。ガイドなしで両方の意味でおめでとうございます。すごい。コーヒー飲んでる。すごい、動画、動画。動画。うわー、すごい。朝日が眩しい。危ねえな、ここ。危ないですよ。怖い。うわー、嬉しい。すげえ怖い。動けない。僕そっち取れない。これ、命がけ、これ。結構怖いです。